Setiap perkara yang terlintas di fikiranku, setiap peristiwa yang pernah ku lalui, setiap perbuatan yang pernah ku lakukan, segalanya terkumpul di dalam ingatanku menjadi sebuah pengalaman yang berharga. Dan pengalaman inilah guruku yang sebenar, pengalaman yang membezakan setiap kita, menjadikan kita semua insan yang unik. Aku kembali hidup di jalanan. Kali ini aku mengembara di bumi Himalaya, melihat puncak-puncak tertinggi di dunia dan kehidupan di bawah bayangannya. Menghargai segala apa yang datang di dalam hidupku dan sentiasa belajar dengan guruku, iaitu pengalaman hidup itu sendiri. Dengan basikal, aku menjelajah. April 2016. Aku telah bersiap sedia untuk meneruskan perjalanan hidupku sebagai seorang pengembara, sebagai seorang nomad. Seperti pengembaraanku yang lepas, aku tidak mengharapkan apa-apa ataupun membuat sebarang perancangan dalam pengembaraanku. Aku cuma ingin menjelajah di bumi Himalaya untuk melihat kehidupan dan mencari pengalaman di bumbung dunia itu. Aku menyediakan semua peralatan pengembaraanku, termasuk basikalku, untuk membawanya terbang bersama-samaku. Destinasiku kali ini ialah Bhutan, sebuah negara yang amat unik dan tidak pernah kujejaki. Aku terbang ke Bhutan dari lapangan terbang Changi di Singapura ke Paro, sebuah bandar di Bhutan. Aku menghabiskan masaku di dalam penerbangan yang mengambil masa lebih kurang 5 jam ini dengan membelik majalah-majalah yang mempunyai informasi tentang Bhutan. Segalanya kelihatan unik di sini. Aku semakin tidak sabar untuk menjejakkan kakiku ke Bhutan untuk melihat sendiri keadaan di sana. Dan tidak berapa lama selepas itu, aku diberi peluang untuk masuk ke kokpit kapal terbang yang aku naiki ini untuk melihat sendiri bagaimana juruterbang Druk Air yang dikatakan antara juruterbang yang paling baik dan berpengalaman di dunia mengawal pesawat ini, terutamanya semasa melakukan pendaratan di Paro, iaitu lapangan terbang antarabangsa di Bhutan. Pendaratan di lapangan terbang di Paro adalah antara pendaratan yang paling sukar di dunia kerana bentuk muka buminya yang penuh bergunung ganang. Cuma juruterbang yang benar-benar berpengalaman boleh mendarat di lapangan terbang ini. Proses pendaratan di lapangan terbang di Paro ini kelihatan amat sukar. 1500. Pesawat yang aku naiki ini kelihatan meluncur ke kiri dan ke kanan di celah-celah kawasan yang bergunung ganang ini, terbang begitu rendah, berhampiran bumbung rumah-rumah orang tempatan di sini. Dan pada saat-saat akhir pendaratan ini, tiba-tiba aku terlihat lapangan terbang Paro di sebalik sebuah bukit. 100, 50, 40, 30, 20, retard, retard, retard. Aku berasa lega
kerana kami mendarat di lapangan terbang Paro dengan selamat. Setelah melepasi proses imigresen Bhutan yang amat cepat dan mudah, aku pun disambut oleh 2 orang pemandu pelancongku yang diuruskan oleh syarikat ejen pelancongan yang terkenal di Bhutan, iaitu Druk Asia yang berpusat di Singapura. Tidak lama selepas itu, aku pun tiba di bandar Paro yang terletak amat berhampiran, lebih kurang 15 minit perjalanan dengan kereta dari lapangan terbangnya. Di tengah-tengah bandar Paro itu, aku melihat ramai orang-orang tempatan yang sedang menyaksikan perlawanan sukan memanah yang dikatakan amat popular di Bhutan. Memanah adalah sukan tradisional di sini dan telah menjadi sebahagian dari cara hidup orang-orang tempatan di sini sejak turun-temurun. Jarak pemanah dan sasarannya adalah sejauh 150 meter. Mereka melihat cara bendera yang berwarna-warni di sekeliling mereka berkibar untuk mengetahui kekuatan dan arah angin yang bertiup semasa mereka memanah. Dan setiap kali mereka memanah, mereka akan menyanyi untuk meraihkan setiap panah yang kena pada sasarannya dan juga untuk menaikkan semangat pihak lawan mereka. Thimphu adalah bandar terbesar dan juga ibu negara Bhutan. Amat memeranjatkan bagiku apabila aku melihat tiada lampu isyarat yang wujud di negara ini. Mereka cuma menggunakan polis untuk mengawal trafik di sini. Jumlah penduduk di Thimphu cumalah lebih kurang 100,000 orang sahaja. Jadi, jalan raya di sini tidak terlalu sesak dan keadaan trafik di sini kelihatan begitu teratur walaupun tidak wujud lampu isyarat di seluruh negara ini. Keadaan di sini mengingatkan aku kembali semasa aku mengembara dengan basikalku di Tibet 6 tahun yang lalu. Segalanya kelihatan sama, termasuklah seni bina bangunannya dan rupa paras orang-orang di sini. Bandar ini kelihatan seperti berlakunya pertumbungan antara dunia moden dan dunia di zaman silam. Teknologi dan seni bina bangunannya kelihatan agak moden walaupun masih mempunyai ciri-ciri seni tradisional masyarakat Bhutan pada masa silam. Kebanyakan penduduk tempatan di sini masih lagi memakai pakaian tradisional mereka setiap hari. Bhutan mempunyai bilangan penduduk seramai lebih kurang 800,000 orang dan punca pendapatan utama negara ini
adalah daripada pembekalan hidroelektrik ke negara jiran mereka iaitu China dan India. Walaupun mereka terletak antara dua negara gergasi yang mempunyai bilangan penduduk yang paling ramai di dunia, tiada pencemaran di negara ini dan udara di sini amat segar. Mata wang yang digunakan di Bhutan ialah Bhutanese Ngultrum dan kadarnya adalah kurang sedikit berbanding dengan mata wang Indian Rupee. Bhutan adalah sebuah negara Buddha dan terdapat banyak kuil-kuil Buddha di serata bandar Thimphu ini. Aku difahamkan oleh pemandu pelancongku bahawa fahaman Buddha di sini amat sama dengan fahaman Buddha di Tibet. Mereka kelihatan amat bersungguh-sungguh dan menumpukan sepenuh perhatian mereka ketika melakukan upacara penyembahan mereka. Keadaan di kuil-kuil dan cara penyembahan oleh penganut Buddha di sini amat sama dengan keadaan di Tibet. Orang-orang Bhutan amat menekankan pendekatan agama di dalam hidup mereka dan amat menitik beratkan pelajaran fahaman Buddhism kepada anak-anak mereka sejak dari kecil lagi. Matlamat mereka adalah untuk mencapai tahap spiritual tertinggi di dalam ajaran Buddhism yang digelar sebagai Nirvana. Setengah penganut Buddha di sini cuma memakan sayur-sayuran dan buah-buahan sepanjang hidup mereka. Dan ada yang tidak akan memetik buah-buahan dari pohon, tetapi sanggup menunggu sehingga buah tersebut jatuh dengan sendirinya dari pohon tersebut sebelum mengambil dan memakan buah tersebut. Mereka amat menghormati segala yang ada di alam ini. Setelah aku berehat dan melihat kehidupan orang-orang tempatan di kawasan bandar, aku akhirnya bersedia untuk mengembara ke kawasan pergunungan di Himalaya di utara negara ini. Dari hotel tempatku menginap di Bandar Paro, aku cuma mengambil masa setengah jam dengan kereta untuk sampai ke kaki gunung Taksang, melalui kawasan kampung yang kelihatan amat eksotik kerana seni bina rumah-rumah di sekitar tempat ini.
Aku bermula dengan mendaki kawasan pergunungan Taksang, tidak jauh dari Bandar Paro, untuk melihat sendiri keindahan Tiger's Nest Temple, iaitu sebuah kuil yang amat popular di kalangan pelancong kerana keunikan seni binanya dan lokasinya yang amat unik, yang dibina di celah-celah lereng batu yang amat curam di kawasan pergunungan di Taksang. Pendakianku bermula di awal pagi, sekitar 2,000 meter di atas paras laut. Pada mulanya, aku meredah kawasan hutan dan sungai, tetapi tidak lama selepas itu, aku mula melalui jalan tanah dan berbatu. Aku mengalami keletihan seawal sejam pertama perjalananku kerana telah berbulan-bulan aku tidak melatih diriku untuk mendaki di kawasan yang beraltitud tinggi. Tetapi aku bernasib baik kerana cuaca di sini tidak begitu panas dan pemandangan yang indah di sepanjang perjalananku membuatkan aku bersemangat untuk terus mendaki ke tempat yang lebih tinggi untuk sampai ke destinasiku. Di sepanjang perjalananku, berkali-kali aku terserempak dengan orang-orang yang membawa kumpulan keldai mereka yang digunakan sebagai alat pengangkutan untuk membawa barang-barang seperti bekalan makanan untuk kedai-kedai dan kuil-kuil yang berada di puncak gunung ini. Setelah hampir 2 jam aku mendaki, aku berehat seketika menikmati pemandangan yang indah di sini sambil memerhatikan pemandu pelancongku, Siring, melakukan upacara penyembahan dan meditasinya sambil menikmati keindahan kawasan pergunungan di Taksang ini. Ya labi hada jumdi Ya shigona Setelah lebih kurang setengah jam kami berehat dan makan tengah hari, kami meneruskan lagi perjalanan kami selama lebih kurang lagi sejam untuk sampai ke kuil Tiger's Nest Temple ini. Apabila kami sampai ke tempat yang dituju, ramai pelancong di sini yang kebanyakannya adalah pelancong tempatan dan ada yang dari negara India. Pelancong dari negara India boleh masuk ke Bhutan tanpa perlu memohon visa dan mereka boleh melancong secara bebas di Bhutan tanpa perlu menggunakan pemandu pelancong di sini
kerana hubungan diplomatik yang amat kuat antara kedua negara ini. Aku berlega-lega selama beberapa jam di sini hingga menjelangnya waktu petang, menikmati pemandangan yang cukup indah dan suasana yang amat istimewa di sini. Matahari semakin jauh di ufuk barat. Suasana di sini yang pada mulanya kelihatan sibuk mula menjadi tenang apabila pelancong-pelancong beransur pulang. Tiger's Nest Temple adalah sebuah kuil yang berumur lebih 300 tahun dan amat istimewa di kalangan penganut agama Buddha. Om Vajrabandha Ahum Vajrabandha Om Vajra Nivida Ahum Om Vajrabandha Om Vajrabandha Ahum Tempat ini pernah menjadi tempat bertapa seorang pendeta Buddha yang terkenal pada masa silam dan kini menjadi salah satu destinasi pelancong yang amat unik di dunia. Aku rasa amat bertuah kerana dapat melihat tempat ini dengan mataku sendiri. Sejak kecil lagi, aku selalu tertanya-tanya apa yang terkandung di negara dalam pergunungan Himalaya ini. Dan kini, aku berjaya melenyapkan perasaan ingin tahuku itu. Aku mula rasa bersemangat untuk masuk ke kawasan yang lebih dalam untuk menerokai negara Himalaya yang penuh misteri ini.